lagi saya dalam video kali ini. Kita akan cari dua buah kampung lagi di sekitar daerah Pasir Mas. Guys, tak apa-apa kan? So. Sekarang kita dah sampai ke traffic light Lebuk Jong. Dari lokasi saya di sekitar Bandar Baru Pasir Mas Lebuk Jong. Assalamualaikum anak cucu numpang nengok-nengok. Saya masih menggunakan dashcam Super HD. Kita layan dulu guys. Perjalanan ini tak lama sangat guys. Dalam 10 minit saja kita dah sampai ke kampung itu guys. Guys tak apa-apa kan? So. Pada hari ini kita nak berpantun guys. Sebab dengan suasana cuaca yang begitu cerah pada hari ini, saya rasa elok kita berpantun guys. Okey. Macam biasa, kita akan masuk ke sebelah kiri guys. Kita akan jumpa dengan Masjid Mukim Lebuk Jong. Ini kita akan masuk ke Kampung Repek. Cuaca pada pagi ini sangat-sangat cerah guys. Okey, ini kita dah masuk kawasan Repek guys. Kampung yang saya masukkan itu adalah Kampung Tasik Berangan dan Kampung Bangustu. Mungkin banyak ehem-ehem di luar sana yang tak tahu lagi lokasi kampung ini. Tak boleh masuk dari banyak laluan, sama ada daripada Meranti, daripada Ratau Panjang dan daripada tempat saya di Lebuk Jong ni guys. Suasana di sini sangat-sangat tenang guys. Ini adalah jalan utama ni nak ke Ratau Panjang. Kalau ikut jalan lama, kita akan jumpa Kampung Tanjung, kita akan jumpa Kampung Siram dan terus ke Ratau Panjang guys. Okay, baik guys, kita dah masuk Tesco. Ini adalah Tesco guys. Kita dah masuk Kampung Tasik Berangan. Ini kedai mie celup yang sedap juga guys. Okay, kita terus lagi guys. Kita terus lagi, kita akan jumpa satu masjid guys. Jadi kita nak minta bantuan Mr. Google dulu guys untuk lihat koordinat di kedua-dua kampung. Guys tak apa-apa kan? So. Okay, Mr. Google sedang cari kampung ni. Dan Mr. Google jadi tag apa tu guys? Masjid Mukim Tasik Berangan. Okey, masjid ni kalau dah sampai masjid ni maknanya kita dah betul-betul di tengah-tengah Kampung Tasik Berangan. Di luar sini banyak kedai-kedai makan guys. Boleh cari makan breakfast di sini sangat sedap. Nanti saya tunjuk beberapa kedai yang anda boleh pergi dan boleh cari makan. Ini kat saya kat di sini tadi di kawasan Pusu 40 Lebuk Jong guys. Kita akan masuk ke sini lintas. Wow, tengok sungai Lebuk Jong guys. Jernih air dia guys. Boleh buat mancing guys. Okey, ini adalah simpang tadi dan kita akan jumpa Masjid Lebuk Jong yang warna kuning tadi guys. Kalau guys dah faham, anggukkan kepala anda 3 kali. 3 kali aja, jangan banyak-banyak ya. Okey guys. Ini kawasan mana yang kita pernah pergi dulu? Kampung Serendah Bunga kan? Okey. Ini saya dah masuk kawasan Tasik Berang. Inilah Masjid Tasik Berangan guys. Okey, kita boleh masuk straight ke Kampung Bangustu dan belok ke kiri guys, Kampung Tasik Berangan. Dua-dua boleh buat pilihan mana-mana guys nak pergi boleh saja guys. Okey. Guys tak apa-apa kan? So. Inilah kampung Tasik Berangan guys. Dah masuk Kampung Tasik Berangan. Tengok kawasannya luas, ada kawasan padang. Di sini nanti kita nak berpantun guys.
bersedia ya dengan pantun saya nanti. Okay, kawasan dia luas guys. Tengok kawasan padi dia tu. Sangat luas guys. Saya selalu jalan kaki masuk ke kampung saya Tok Sangkut zaman dulu, masa sekolah dulu. Jauh juga guys, dalam sekilo lebih juga kot. Okay, itulah zaman dulu kan. Rumah di sini pun banyak guys. Tengok rumah di sini guys. Saya boleh kira berapa guys rumah di sini. Tengok guys. Neng, song, sam, si, ha, ho, jek, pek, kau, sip. Eh, banyak kak guys. Kawasan dia guys. Rumah dia pun padat-padat guys. Kalau tengokkan sini, sangat padat lah kawasan. Ada pondok, ada sekolah guys. Dan ada satu masjid di hujung kampung ni guys. Okay, nah, ni masjid yang saya maksudkan tu, Masjid Bangus tu. Mungkin siapa tahu yang apa nama masjid ni, boleh komen guys. Siapa yang tinggal di sini, siapa pernah solat di sini. So, kawasan tu adalah kawasan padi guys. Kalau waktu menghijau ni sangat cantik guys. Sebelum masuk kampung ni, kawasan padi juga guys. Okay, kalau dah faham, anggukkan kepala anda 3 kali. Kali aja, jangan banyak-banyak dulu. Baliklah, balik semula ke si saya melalui jalan utama tadi. Yes. Baik guys, inilah kawasan yang saya masukkan tadi. Kita dah hampir ke Masjid Tasik Berangan guys. Dalam peta tadi, guys dah faham kan? Kalau dah faham, anggukkan 3 kali. 3 kali aja, jangan lebih-lebih. Okay, inilah kawasan nasi-nasi Balau. Okey, nasi Kak Wan ada, dan nasi ujung sana nasi kedai nasi Pak Dek. Sangat famous lah. Ini Masjid Tasik Berangan guys. Lawa masjid dia guys. Okey, kita akan masuk simpang ni guys. Simpang ni sangat sangat popular guys, sebab simpang ni lah kawasan buah-buah kampung dalam sana kita boleh masuk. Masa dulu saya tinggal basikal di sini dan nak tunggu bas pergi ke sekolah. Guys, bayangkan daripada kampung sana, kayu basikal dengan kawan-kawan itu zaman-zaman dulu legend. Inilah kawasan Kampung Tasik Berangan. Siapa yang tinggal di sini guys, boleh komen-komen. Okay, pada tahun 1999 anda dapat lagi tengok video ni, boleh komen guys. Di mana sekarang lokasi kampung anda? Apa di mana lokasi rumah anda guys? Kita kongsi bersama apa yang menarik di kampung ni, apa yang ada di kampung ni guys. Okay, jauh dah berbeza. Kampung ni dah banyak perubahan, ada kedai-kedai, kedai makan dan sebagainya guys. Saya adalah beberapa orang kawan di sekitar kawasan kampung guys. Okay guys, kawasan ni dipisahkan oleh kawasan padang yang luas. Musim orang tanam padi guys. So suasananya sangat-sangat ceria lah pada masa time ni. Kita dah nak masuk kawasan padi guys. Tengok hijau, semua hijau guys. Kita layan guys. Oh, pisang emas di bawah belayar, masak sebiji di atas peti. Hutang emas boleh dibayar, hutang budi di bawah mati. Beras segantang sudah disukat, lalu disimpan di atas para ambak. Andai seluruh masyarakat muafakat, negara damai, rakyat sejahtera. Itulah pantun guys, orang Siam cakap Aroima. Itulah kita layan sepanjang perjalanan ini. Sawah padi luas terbentang, kuning keemasan indahnya maya. Percaya mempercayai asas berpegang, barulah masyarakat kekal selamat. Lama tak bantung guys. Guys tak apa-apa kan. So. Okay, kita dah sampai ke simpang ni guys. Kita masuk ke dalam ini. Nah, inilah Kampung Bangun Stu. Kita dah masuk Kampung Bangun Stu guys. Guys tengok di sini. Kawasan yang aman damai. Boleh tengok lagi pokok-pokok sebelah. Ada juga sawah padi di sini guys. Kalau sebelah petang, lebih cantik guys. Kalau padi masak, dalam sebulan dua lagi kawasan akan kuning guys. Harum sungguh bunga melati, hiasan sanggul amat memikat.
bertolak ansur, hormat menghormati, mengukuhkan perpaduan ikatan muafakat. Okay, itulah guys, empat kerak pantun yang saya baca. Sudah lama tak berpantun guys. Guys tak apa-apa kan? So. Kita layan guys. Tengok apa yang ada dalam kampung ni guys. Ini tak jauh lah dengan kampung Tok Depah, kampung Tok Sangkut, luar sana, kampung Lacan, kampung Cenerai, kampung apa lagi? Lumpur. Okay? Ha, nanti kita akan pergi semua kampung-kampung tu guys. Saya dah banyak dapat request daripada subscribers, netizen di luar sana untuk saya masuk ke kampung mereka. Sebab mereka saya kata sangat-sangat rindu. They really miss their village. Okay. Kampung ni aman damai, senyap sunyi. Kita akan sampai ke hujung kampung ni guys. Saya tak masuk jalan-jalan kecil, saya tak masuk, minta maaf ya. Hanya di luar ni saja. Di mana rumah anda, boleh komen guys. Guys tak apa-apa kan? So. Mana rumah anda guys? Komen di sini. Wow, ada biri-biri guys. Tengok biri-biri guys. Inilah suasana kampung guys. Yang lama dah anda tak balik kampung kan, sepanjang pandemik hampir 2 tahun guys. Jadi inilah peluang anda boleh tengok kampung anda dan nampak rumah anda dalam video channel Mr. Kopi Karat ini. Jangan lupa like, comment dan share guys. Supaya kita berkongsi idea, supaya kita berkongsi info bersama di mana lokasi kampung anda guys. Okay, suasana yang tenang guys. Siapa ni guys? Di sini ada pondok guys, kalau tak silap saya. Dulu ada penempatan pondok. Ini tak silap saya pondok dia guys. Apa nama pondok ni guys? Boleh komen di bawah ya. Siapa yang tengok lagi video ni pada tahun 1999, boleh komen lagi apa nama pondok ni, masih ada ke tidak? Ini adalah sekolah Arab Bangusto. Okay, siapa yang pernah bersekolah di sini guys, boleh komen guys. Apakah pengalaman baik manis anda di sekitar kampung ini guys? Kita telah hampir ke penghujung jalan di sekitar kampung Bangusto. Kita akan jumpa dengan satu masjid yang baru siap dibina. Cantik masjid ini guys. Saya pernah datang solat dulu dan masa itu ada ceramah seorang ustaz yang terkenal dulu lah, sebelum COVID-19 lagi, before COVID-19. Okay guys, siapa yang pernah lalu lewat kawasan ni, boleh komen guys. Dan kita, perjalanan kita akan berakhir di Masjid Besar ni guys. Sebelum saya berpatah balik semula ke lokasi saya sekitar Lubuk Jom guys, tak apa kan? So. Kita dah hampir nampak menara masjid guys. Boleh nampak tak guys di ujung sana menara masjid guys? Boleh kan? Okay. Itulah menara masjid. Saya letak masjid Bangusto. Dia ada nama masjid guys. Bagi tahu nama ya. Okay, itu saja untuk perjalanan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.